Sultan Perak Sultan Nazrin Shah berkenan berangkat ke Majlis Sambutan Nuzul Al-Quran Negeri Perak Darul Rizwan 2022 di Masjid Sultan Azlan Shah malam tadi. Majlis sambutan sebelum itu dimulakan dengan tazkirah, bacaan ayat suci Al-Quran, tahlil dan doa selamat, diikuti bacaan doa berbuka puasa yang dihadiri lebih 300 jemaah sebelum seterusnya menunaikan solat maghrib berjemaah. Pada majlis itu, Sultan Nazrin berkenan menyampaikan bantuan Hari Raya daripada dana zakat Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak, MAIB, berjumlah RM8.3 juta kepada penghulu-penghulu daerah di seluruh Perak untuk diagihkan kepada lebih 33,000 penerima asnaf, fakir dan miskin di seluruh Perak. Baginda turut berkenan menguniakan watikah pelantikan anggota MAIB yang baharu kepada Toh Maharaja Indera Dr. Khairil Anwar Arshad dan Pengarah Perbadanan dan Taman Negeri Perak Muhammad Shahrizah Hussein. Sultan Nazrin kemudian menunaikan solat isyak berjemaah dan tarawih sebelum berangkat pulang.